Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Setinggi puji kepada Allah Azza wa Jal Kita dapat uh, mencapai dan melalui Lebih daripada separuh Ramadan Dan kini kita berada Pada hari dan suasana yang sering diingatkan Tentang penurunan Al-Quran Tentang penurunan Al-Quran uh, Terdapat tiga ayat yang unik menceritakan tentang penurunan Al-Quran dalam keadaan yang ha, istimewa dalam yang secara umumnya disebutkan dalam surah Al-Baqarah Syahrul Ramadhan yang unzila fihi Al-Quran hudan linnas wa huda wal furqan Bulan Ramadhan yang di mana di dalamnya diturunkan Al-Quran sebagai petunjuk untuk semua orang okay, dan juga sebagai penjelas, okay, butiran penjelasan Okay, dalam bentuk petunjuk dan juga dalam bentuk pembeza antara yang mana yang betul, yang mana yang salah, yang mana yang hak, yang mana yang batil al-Furqan. Okay, dan begitulah uniknya Ramadhan yang disebut hanya sekali di dalam Al-Quran dan kemudian diperkenalkan ataupun disebutkan akan hakikat Al-Quran dahulu sebelum disebutkan tentang puasa, sebelum disebutkan tentang puasa, ya Allah dalam keadaan bila uh, syariat puasa ini diturunkan ataupun ditetapkan pada tahun uh, sekitar tahun ketiga hijrah dan Quran telah pun lama diturunkan maknanya sekian lama Quran telah diturunkan jadi bila ayat ni uh, di, di diturunkan seolah-olah memberi gambaran mesej kepada para sahabat Nabi dan para sahabat untuk mereka menyegarkan kembali hubungan mereka dengan al-Quran Mengingatkan kembali kepada mereka akan uh, tujuan utama al-Quran bukan untuk mereka saja bukan untuk orang-orang tertentu saja dan juga bukan mengambil sikap seperti mana yang dilakukan oleh umat-umat uh, terdahulu di kalangan ahli kitab Okay, yang menyembunyikan pelbagai maklumat-maklumat daripada wahyu yang dikhususkan dijadikan ianya istimewa khas untuk orang tertentu yang mempunyai kedudukan di kalangan mereka. Okey disebabkan itu tak pelik bila mereka sering terkejut apabila banyak maklumat-maklumat yang di sisi mereka merupakan highly classified information. Okay, itu informasi yang yang yang, yang penting dan disembunyikan dan kemudian dia menjadi umum maklumat umum yang diberikan kepada umat Islam tak kisah lah sama ada mengenai kisah Nabi Adam, kisah Nabi Musa, kisah Nabi Isa, kisah Nabi Yakub dan seumpamanya Nabi Yakub dan Yusuf. Jadi bila kisah-kisah atau berita-berita ini disampaikan melalui Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam Al-Quran kepada sahabat-sahabat, dan orang-orang ahli kita pun terkejut dengan informasi informasi tersebut. Okey, seolah-olah ia bukan lagi mesej yang khas untuk orang tertentu, tetapi ia dah jadi mesej yang penting dan umum untuk semua orang. Okey, yang mana saya dah sebutkan dalam rakaman yang lalu akan hakikat al-Quran ini adalah sebagai pesanan untuk semua hada balagun linnas Okey, dalam ayat yang kita baca tadi pun menyebutkan bahawa al-Quran ini adalah hudan linnas kepetunjuk okay, untuk semua manusia walaupun ada ayat lain di dalam surah di awal surah Baqarah menyebutkan hudal lil muttaqin menunjukkan perbezaan peringkat hidayah menunjukkan perbezaan peringkat hidayah yang asas hidayah yang bersifat umum okey adalah untuk semua adalah untuk semua dan kita tak pelik bagaimana hatta melalui terjemahan sekalipun di negara-negara luar yang majoritinya non-Muslim tetap boleh terkesan sehingga mengubah pendirian dan kefahaman mereka lalu membuat keputusan untuk memeluk Islam okay, hanya dengan translation hanya dengan membaca terjemahan uh, seolah-olah ada gambaran ada sedikit uh, bahagian mukjizat yang ada walaupun pada terjemahan sehingga ia mampu memberi kesan apapun uh, bila di lihat balik ayat um, tentang uh, penurunan Al-Quran yang disebut pada bulan Ramadhan okay, dan kemudian didetailkan lagi dibutirkan lagi oleh ayat dalam surah Ad-Dukhan inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin kami turunkan ia pada malam yang diberkati malam yang mana dibidetilkan lagi di dalam surah al-qadr inna anzalnahu fi lailatil qadri Okay. Kami turunkan ia pada malam Al-Qadr Malam kuasa Malam yang Nabi SAW Gambarkan, khabarkan kepada kita Dan beri riwayat, riwayat yang sahih aa, Menyatakan ianya Berlaku pada salah satu malam ganjil Di sepuluh malam terakhir Di sepuluh malam terakhir Jadilah aa, aa, Tiga ayat ini memberi gambaran penurunan Al-Quran berlaku secara khusus pada salah satu malam di malam-malam terakhir Ramadan iaitu malam Al-Qadr di bulan Ramadan namun ia agak bercanggah dengan pengetahuan umum yang kita tahu daripada sirah iaitu Al-Quran turun secara berperingkat okay, selama 23 tahun sebagaimana dirujuk kepada riwayat-riwayat yang mawkuf daripada Ibn Abbas yang okay, dinilai sebagai marfu juga kerana riwayat-riwayatnya sahih ok, direkodkan dalam sahih Al-Bukhari dan uh, sehinggakan uh, mereka berpandangan bahawa uh, di sana ada pendapat-pendapat kenapa ayat ni sebut spesifik untuk Ramadan dan At-Tul Qadar sedangkan hakikat penurunannya umumnya menyebutkan ia turun selama 23 tahun pada peristiwa yang pelbagai keadaan yang pelbagai okay, dan suasana yang pelbagai okay, yang di Mekah, yang di Madinah di tempat juga yang pelbagai so bagaimana kita nak kompromikan dalam keadaan tiga ayat yang baru kita baca tadi hanya menyebutkan secara spesifik malam itu Qadar di bulan Ramadan sedangkan suasana yang asal kita maklum bahawa al-Quran turun pada pelbagai keadaan, pelbagai suasana dan pelbagai uh, masa dan tempat. Jadi Uh, timbulnya uh, pandangan yang mengatakan uh, Seperti mana yang dirujuk pada kata-kata Ibn Abbas Dan riwayat yang berbeza Bahawa Al-Quran turun secara pukal okay, Ke langit dunia dahulu Ke langit dunia yang mana terdapat Baitul Izzah okay, Untuk memaklumkan penduduk-penduduk okay, langit Kerana para malaikat akan wahyu yang terakhir Yang akan diutuskan Akan dihantar kepada Nabi kita Muhammad SAW kepada umat yang terakhir Iaitu umat Muslim, umat Islam okay, Dan kemudian barulah ia diturunkan secara berperingkat Dan ada yang uh, men uh, menukirkan riwayat uh, Pandangan daripada Syahabi Malah ia bukan sekadar penurunan ke langit Malah ia juga merujuk kepada penurunan Kepada Nabi SAW pada wahyu yang pertama Jadi tiga-tiga ayat itu merujukkan kepada wahyu yang pertama Uh, berbeza dengan ayat-ayat yang lain yang banyak yang menceritakan bagaimana uh, Al-Quran itu diturunkan secara peringkat-peringkat. Wanazalna hutanzila Nami kami turunkan ianya secara berperingkat. Wafaraknahu dan kami pisah-pisahkan ia. Okay, ditakrawu ala Okay, supaya yang kau dapat baca dengan perlahan-lahan. Jadi uh, itu memberi gambaran Hatta di dalam al-Quran sendiri banyak ayat-ayat memberi memberitahu kita memang Quran itu diturunkan secara peringkat-peringkat. Jadi ketiga-tiga ayat yang kita bacakan tadi okay, adalah ditujukan khas untuk peristiwa yang unik iaitu penurunan al-Quran ke Baitul Izzah dan sesi yang pertama iaitu penurunan wahyu 5 ayat yang awal daripada surah Al-Alaq. okay, yang mana diturunkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam peristiwa gua hira seperti mana yang dinukilkan daripada Aisyah radallahu Anha dalam riwayat Bukhari yang dalam bab yang awal kitab ibadil wahyi di mana Aisyah menceritakan seperti mana yang dia dengar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam kita tahu bahawa ketika wahyu pertama turun tersebut Aisyah belum lagi berkahwin dengan Nabi malah dia boleh jadi masih terlalu kecil dan seumpamanya dan ketika itu Nabi dah pun berkahwin dengan Khadijah dan punya beberapa orang anak dan umur mencapai hampir 40 tahun. Okey dan kemudian uh, di Nabi diuji dengan uh, keadaan seolah-olah satu bentuk persiapan untuk menghadapi penerimaan wahyu di mana Nabi selalu bermimpi dan mimpi itu menjadi kenyata kenyataan. Okey. So, Aisyah bagi tahu awwaluma budi il wahyu ruya salihah awal-awal sebelum wahyu okey bagaimana tanda-tanda wahyu tu mula nak sampai kepada nabi iaitu apabila nabi mimpi okey setiap kali mimpi dia berlaku setiap kali mimpi dia berlaku jadi kenyataan dan kemudian apabila nabi mula bersendirian okey kerana keadaan-keadaan sekeliling yang berbagai masalah-masalah dan seumpamanya menyebabkan nabi suka mengasingkan diri okey untuk uh, untuk bermunajat untuk uh, uh, menyendiri dan merenungkan dan uh, selama beberapa hari sambil membawa bekal berada di Gua Hira dan sekali-sekala bila bekal habis dia akan balik dan Khadijah akan tambahkan bekalan dan kemudian Nabi kembali ke Gua Hira sehinggalah berlaku peristiwa yang kita maklum popular disebutkan iaitu munculnya Jibril. Okey Nabi tak kenal tu Jibril Nabi tak kenal tu malaikat. Okay, hanya yang berlaku adalah dia muncul dan Nabi katakan tiba-tiba dia terus bagi arahan untuk suruh baca lah. Dan Nabi memberi respon mengatakan Ma ana Aku bukanlah orang yang membaca okay? Aku bukanlah orang yang membaca Bukan respon Nabi apa yang perlu aku baca Nabi terus berikan respon mengatakan Aku bukan orang yang membaca Memberi gambaran yang lebih asas lagi Bukan kalau kalau dia dalam keadaan boleh membaca maka dia akan susah tanya soalan apa yang perlu aku baca tapi dalam keadaan dia tak boleh membaca dia jadi dia dahulu yang lebih asas daripada tu kau bagi buku apa pun aku tak boleh baca okey kau suruh aku baca kau bagi buku apa pun aku tak boleh baca itu asasnya okey dan tidak boleh baca nabi bukan mengurangkan kedudukan nabi malah itu membantu untuk membuktikan hakikat mukjizatnya al-Quran kerana dakwaan boleh ditimbulkan Malah <coughs> sampai sekarang ada orang yang menimbulkan syubuhat Dan aa, dan serangan terhadap Nabi Mengatakan hakikatnya Nabi yang menulisnya Hakikatnya Nabi yang membacanya daripada sumber-sumber yang lain Lalu menyebabkan Nabi aa, boleh menghasilkan kata-kata seperti dalam Al-Quran Waliyatubillah Dan kita tahu jelas buktinya Kerana hakikat Nabi sendiri adalah orang yang ummi Buta huruf Okay seperti mana yang Allah s.w.t sebut waladhi ba'atha fil ummi rasulan minhum. Allah lah yang telah mengutuskan seorang rasul yang ada uh, uh, di kalangan orang-orang yang ummi itu. Okey, di kalangan orang-orang yang ummi iaitu buta huruf dan buta huruf tak bermaksud tak boleh membaca. Okey, dan bacaan boleh saja yang diterima melalui pendengaran dan dihafal sebagaimana kelebihan orang-orang Arab pada waktu tersebut yang mempunyai kemampuan untuk mengingat dengan pantas sangat kuat uh, ratusan baik-baik malah ribuan baik-baik syair boleh dihafal dengan mudah begitu sahaja begitu juga nasab sisilah keluarga uh, yang yang boleh diingat dengan mudah okay, kerana mereka uh, sangat aktif maknanya menggunakan uh, ingatan mereka dalam menghafal maklumat-maklumat dan ini membantu untuk uh, dan tidak menjadi masalah bermakna untuk mereka membaca daripada apa yang mereka dengar. Okey, sebagaimana kita baca, kita sebutkan baca juga kalau kita hafal. Okey, ayat Quran mana-mana, al Fatihah, ke dan seumpamanya dan kawan kata nak tasmi, eh, nak tasmi hafalan. Okey, cuba baca surah sekian-sekian. So kita katakan baca juga walaupun tidak ada buku di hadapan kita. Maknanya melalui hafalan juga kita boleh gunakan baca Bukan semata-mata baca mesti dengan melihat huruf ataupun perkataan Jadi tidak ada yang ganjil untuk arahan diberikan kepada Nabi suruh baca Walaupun dalam keadaan Nabi tidak mengenal huruf Kerana Nabi boleh nak membaca apa-apa jika ia melalui apa yang dia dengar dan kemudian direk, uh, dirakam atau dihafal apa yang berlaku sekarang ni secara pantas melalui riwayat tersebut Maknanya Nabi aa, mengatakan dia tak boleh baca Dan kemudian dia, dip, dia dipeluk dengan kuat Sehingga sesak seolah-olah sebagai satu aa, gambaran Nak memberitahu Nabi Yang ini adalah perkara hakikat Ini bukan mimpi Ini bukan bayangan okay? Ini betul-betul berlaku Melalui rasa sakit yang Nabi aa, alami itu Dan kemudian Nabi dilepaskan Okay, dan sekali lagi Jibril mengatakan kepada Nabi Bacalah Bacalah Nabi jawab sekali lagi Arahan sangat jelas Dan Nabi dalam keadaan terkejut Juga memberi jawapan yang sangat jelas Aku tak boleh membaca Aku bukan orang yang membaca Mak Nabi Qarin Kali kedua, kali ketiga Perkara yang sama berlaku Dipeluk, dilepaskan lagi Ditanya dan Nabi jawab Dipeluk, dilepaskan lagi Dan kali terakhir Bila Nabi dilepaskan dan Jibril terus membacakan ayat pertama sampai ayat kelima daripada surah Al-Alaq. Iqra' bismi rabbikal ladhi khalaq khalaqal insana min alaq Iqra' wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Okay. Jadilah kelima-lima ayat ini pun turun memberi mesej yang paling simple dan mudah kepada nabi dan juga secara tidak langsung kepada kita yang mendengarkan kisah ini untuk memulakan proses yang membaiki dan membentuk satu persepsi kehidupan yang baru dan unik dengan membaca dengan membaca di atas nama Tuhanmu yang menciptakan segala ciptaan dan kita tujukan fokus pembacaan kita kerana Allah yang telah menciptakan bukan kerana tujuan-tujuan yang lain Apatah lagi akan hakikat yang lebih detail iaitu Allah ciptakan kita daripada daripada bentuk yang sangat halus dan kecil yang saling bergantung iaitu alaq atau kita sebut nama bukan banyak banyak ayat dan hadis menyebutkan tentang alaqah iaitu segumpal daging yang kecil yang bergantung di dalam dinding rahim yang memberi gambaran betapa lemah dan hinanya kita dan kita sentiasa memerlukan kepada bantuan daripada luar dan kebergantungan yang paling mutlak yang kita rasakan adalah daripada kepada Allah Azza wa Jalla okay. Ha. yang telah menciptakan kita daripada dan kemudian Allah sama lagi yang mengatakan ikra' wa akram bacalah okay. dan dan jelaslah ataupun sedarilah akan hakikat Tuhanmu yang maha mulia okay. sifatnya kerana telah menciptakan kalian kerana telah memberikan kalian aa, ke, kebergantungan yang mutlak dan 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 kita berterusan menerima aa, kemurahan dan kemuliaannya daripada nikmat-nikmat yang kita lalui dalam kehidupan kita tu, walaupun kita tidak memintanya dan kemudian Allah kongsikan lagi hakikat a allamal insan a ikra ikra warabbukal akram Alladhi allamahu bil qalam Yang telah mengajarkannya dengan pen Yang menjadi punca apabila dituliskan segala maklumat Segala ketetapan dekat terhadap apa yang berlaku dalam kehidupan kita Dan itu mengajar, itu menjadi method pengajaran Yang kita terima sepanjang kita hidup sehingga sekarang okay, Apa yang berlaku semuanya telah ditulis dengan pena Tuhan telah ditetapkan dan kita mempelajari semuanya melalui uh, setiap episod dalam kehidupan kita allazi allamahu bil qalam allama al insana ma lam ya'lam dan Allah ajarkan kepada kita perkara-perkara yang banyak yang kita tidak ketahui dan inilah proses dalam kehidupan yang kita perlu tekankan sentiasa merujuk kembali kepada penurunan al-Quran dengan mesej untuk menjadikan kita baca dan dalam masa yang sama kita mendengar bacaan kita kerana tidak ada faedahnya pada bacaan jika kita tidak mengambil faedah daripada intipati bacaan okey jika ia hanya sekadar baca tanpa sebarang renungan okey dan kita tidak lalukan ia ke dalam telinga sampai kepada hati dan minda untuk kita realisasikan dalam kehidupan maka ini bercanggah dengan apa yang Allah tekankan di dalam al-Quran sendiri kitabun anzalnahu mubarakun liyadabbaru ayatihi wa ulul albab ini adalah al-Quran yang kami turunkan ia dan keadaan ianya diberkati untuk semua orang bertadabbur merenungkan ayat-ayatnya cuba memahami makna-maknanya dan juga supaya orang-orang ulul albab itu mengambil peringatan daripadanya jadi uh, itu sahaja dan memberi gambaran kepada kita Tentang betapa besarnya peranan Al-Quran Yang diturunkan khas pada insiden ini Dengan peristiwa-peristiwa yang unik <coughs> Memberi peringatan kepada kita Akan hakikat pentingnya Untuk kita selalu membaiki interaksi kita dengan Al-Quran Dan saya rasa setakat itu Memadai untuk kita mengenal dan merasakan betapa besar hikmah peristiwa penurunan Al-Quran pada malam Al-Qadr, okay, peristiwa wahyu yang pertama ini agar kita aa, segera aa, memperbaiki dan menghubung kembali dengan Al-Quran dengan hubungan yang lebih jelas, lebih segar dan menguatkan lagi uh, keazaman agar tidak pernah berputus asa dalam menjaga hubungan kita dengan al-Quran. Aku la kauli hadza wa astaghfirullah ala dini wa alaikum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyru alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.